Lembagaan rakyat ini akan memberi hak sama rata kepada semua warga negara. Assalamualaikum untuk bahagian pengenalan saya akan menjelaskan proses pindaan Perlembagaan Persekutuan. Perlembagaan sebenarnya boleh dipindah tetapi prosesnya tidak mudah dan tidak boleh dilakukan sesuka hati. Setiap pindaan mesti melalui ahli-ahli parlimen dan hanya boleh dibuat dalam keadaan tertentu sahaja. Selain itu, beberapa pindaan juga memerlukan persetujuan tambahan seperti perkenan Raja-Raja Melayu serta persetujuan yang dipertua negeri Sabah dan Sarawak. Ini menunjukkan bahawa perlembagaan kita mempunyai kawalan ketat supaya ia tidak dapat dipindah sewenang-wenangnya. Okay, saya akan terangkan tentang perlembagaan negeri berdasarkan tiga poin. Yang pertama, hak, kuasa dan tanggungjawab negeri. Setiap negeri dalam Persekutuan Malaysia mempunyai hak, kuasa dan tanggungjawabnya sendiri mengikut perlembagaan negeri masing-masing. Ini bermaksud setiap negeri mempunyai autonomi tertentu untuk mengurus hal ehwal dalam negeri mereka seperti pentadbiran, adat dan peraturan negeri selagi tidak bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Yang kedua, apa yang ditetapkan oleh perlembagaan persekutuan. Perlembagaan persekutuan turut menetapkan beberapa perkara penting berkaitan negeri antaranya kedudukan raja atau yang dipertua negeri peranan majlis mesyuarat kerajaan dewan undangan negeri peruntukan kewangan negeri layanan yang sama rata bagi pekerja-pekerja negeri serta proses pindaan perlembagaan negeri semua ini memastikan setiap negeri mempunyai struktur pentadbiran yang teratur dan seragam dengan prinsip negara Yang ketiga, jaminan hak dan kuasa negeri Hak dan kuasa negeri ini dijamin oleh Perlembagaan Persekutuan iaitu di bawah Perkara 7.1 Kurungan 4 Perkara ini memastikan bahawa kuasa negeri tidak boleh diganggu atau diubah sewenang-wenangnya dan kedudukan negeri dalam Persekutuan sentiasa terpelihara Seterusnya, mari kita lihat bagaimana perlembagaan menunjukkan tapak integrasi. Perlembagaan dibina atas asas pemahaman bahawa Malaysia adalah sebuah host society atau masyarakat perumah dan bukannya settler set, set, society. Pemah pemahaman ini datang daripada penerimaan terhadap kontrak sosial yang telah dipersetujui. Kontrak sosial ini melibatkan persetujuan antara orang-orang Melayu dan ketua-ketua yang mewakili masyarakat bukan Melayu. Semasa. Perlembagaan digumbat Penerimaan terhadap terma-terma ini adalah asas kepada pembinaan peradaban dan kemasyarakatan kita Selain itu, terdapat tiga kaedah pindaan khusus Yang pertama, Perkara 159 Kurungan 4 Pindaan memerlukan sokongan 2 per 3 setiap dewan tanpa mendapat persetujuan sesiapa. Yang kedua, Perkara 161i. Pindaan yang menyentuh kepentingan Sabah dan Sarawak memerlukan sokongan 2 per 3 setiap dewan dan persetujuan oleh yang dipertua negeri Sabah dan Sarawak. Seterusnya yang ketiga, Perkara 159-5. Pindaan melibatkan perkara-perkara berkaitan Raja-Raja kedudukan hak istimewa memerlukan sokongan 2 per 3 setiap dewan dan persetujuan majlis raja-raja. Sebagai kesimpulan, prinsip utama perlembagaan ialah kerumunan perlembagaan. Ini bermaksud perkara 4 kurungan 1 menetapkan bahawa perlembagaan persekutuan ialah undang-undang utama persekutuan. Undang-undang persekutuan atau negeri boleh dibatalkan oleh mahkamah jika ia diputuskan tidak sah. Ini memastikan semua undang-undang dan kuasa beroperasi dan lingkungan yang ditetapkan oleh perlembagaan.